Round one. Fight. KO. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. KO. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. Round three. Fight. Round four. Fight. KO. Round one. Fight.
2. Fight. KO. Round 3. Fight. Fight. KO. Final round. Fight. Round 1. Fight. いきます。燃え尽きなさい。 KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight.
Time up. Final round. Fight. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. KO. Round four. Fight. Round one. Fight. You.
Round 2. Fight. 4. Fight. Round 1. Fight. Round 3. Fight. Round 4. Fight. You.
Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Yeah.
無駄です。 KO Round 3 Fight KO Round 4 Fight Perfect. Round 1. Fight. KO Round 2 Fight KO Round 3 Fight KO Round 4 Fight KO Final round Fight
Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Great. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Perfect. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Hmm.
Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. Round 1. Fight. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO.
KO. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Stop.
KO. Round 4. Fight. KO. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Round 1. Fight.
Time up. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. KO. Round four. Fight. KO. Final round. Fight. Time up. You win. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. Yeah.
Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Round 4. Fight. You